Okay, kita dah sampai kat Corona Hotel. This is the lift lobby. Okay, this is my room. Number 1915. Assalamualaikum. Selam, tak ada sekol dari panas tadi. Because it's cold. Apa? So katil dia ada. Oh, okay. Double single. Okay, baru on aircon. So pemandangan dia dekat dengan palace ah. Ada? Dekat Palace. Palace is on the left side. We have to walk about 10 minutes. Nanti kita jalan. Banyak. Ini apa ni? Hotel. Oh, so finance center. Oh, this is warmer. Bahang. Oh, ni warmer. Panas. Ni kalau beli kebab letak kat bawah ni bagus. I thought dia punya bilik belum siap. Dah, ambil. Dah. Dah, off. Okay. Ambil tu bilik. Dia punya aircon dia kat sini. Setting dia. So, dia punya aircon dia. Belum rasa apa?